So, hari ini kita akan belajar penambahan dan penolakan nombor perduaan. Untuk penambahan dan penolakan nombor perduaan, dia tidak sama seperti penambahan dan penolakan nombor perpuluhan. So, kita lihat dia punya ini standard kandungan, standard pembelajaran. Okey, kita lihat tata cara bagi operasi tambah. Kita masuk penambahan nombor perduaan. Jadi kita lihat tata cara operasi tambah. Ada 5 tata cara. Tata cara yang pertama, operasi tambah ini yang pertama. Kalau digit kosong tambah digit kosong, awak akan dapat hasil tambah ialah kosong. Kita lihat tata cara yang kedua. Kalau awak dapat ni, digit kosong tambah satu. Nilainya satulah awak dapat jawapannya satu. Ini tadi kosong tambah kosong. Dapat kosong. Yang kedua, kosong tambah satu. Dapat satu. Yang ketiga, tata cara ketiga. Satu tambah ini, satu tambah kosong. Satu tambah kosong ialah satu. Sebenarnya nombor dua dan nombor tiga adalah sama, cuma terbalik sahaja. Maksudnya kedudukan terbalik, faham? Kedudukannya terbalik. Sebenarnya sama-sama. Dan nombor empat, satu tambah satu. Kalau dalam nombor perpuluhan, nombor perpuluhan ataupun nombor asas 10, 1 tambah 1 ialah 2 kan? Tapi dalam ini nombor perduaan. Nombor perduaan dia hanya melibatkan digit 0 dan 1. Dia tak ada digit 2 lah, tak ada digit 2. Jadi awak tidak boleh tulis 2 di sini. Awak tulis apa? Tadi cikgu kata 2 ialah apa? Kalau tukar ke nombor perpuluhan, nombor ni, satu kosong kan? Tadi cikgu sudah terangkan. Ini, satu tambah satu ialah satu kosong. Tadi cikgu dah terangkan. Jadi, bukan dua, jangan awak tulis dua, tulis satu kosong. Mungkin awak tak faham. Cikgu, tadi cikgu sudah terangkan guna jadual. Jadi, satu tambah satu ialah satu kosong. Dan kalau yang ini, tata cara yang kelima. Satu kosong tambah satu. Ini awak buat macam ni. Mula dari kanan ataupun mula dari belakang. Jangan mula dari depan. Kosong tambah satu ialah satu. Ini satu turunkan ke bawah. Jadi, satu kosong tambah satu ialah satu-satu. Dapat jawapan ni. Yang awak kena ingat ialah nombor empat. Tata cara ini, nombor empat. 1 tambah 1 dapat jawapan 1 kosong. 1 kosong. Tadi saya dah tunjuk. Okey, mula-mula ini. Okey, boleh? Dah lah, saya sudah tunjuk. Next, kita lihat. Contoh dalam buku teks awak, muka surat 29. Contoh 2.4. Hitung hasil tambah bagi dua nombor perduaan. Iaitu 100 dan 101. Yang ini, tadi cikgu dah kata, kita sebut ini sebagai 100. Yang ini 101. Jangan awak sebut 100, 101. Salah. Awak sebut 100 dan 101. Kita cari hasil tambah. Hasil tambah bermaksud cari campurkan mereka. Oh, biasanya campurlah tambah. Kita mula dari kanan. Saya tulis nombor perduaan yang pertama macam ni. Lepas tu nombor perduaan yang kedua. Jumlahkan. Okey, dah. Sebenarnya ada setengah buku. Nanti awak naik form 4, awak akan belajar yang ini. Belajar form 4 sedang belajar ini. Matematik mereka ada ni. Yang ni macam ni lah.
100 asas 2 tambah 101 asas 2. Jadi kita mula dari mana? Dari kanan, nah. Bukan dari depan, nah. Dari belakang. 0 tambah 1 ialah 1. 0 tambah 0 ialah 0. 0. Yang ni? Ha. Belum. Bukan 10. Tadi cikgu kata sebut sebagai 1, 0. Tak boleh sebut 10. Ha? Tak boleh sebut 10. Sebut 1, 0. Sebab nombor asas 2 ni, dia tak ada digit 10. Dia ada digit 0 dan digit 1 sahaja. Jadi, awak apabila awak sebut 1 dan 0 ataupun 0 dan 1 sahaja macam ni. Ataupun 1 ataupun 0. Tak ada 10. Saya faham maksud awak, saya faham. Mungkin awak dah faham, awak tahu jawapannya 1, 0. Mungkin ada pelajar salah sebut 1, 0 sebagai 10. Tak boleh. Jadi jawapannya adalah inilah pelajar. 1, 0, 0 asas 2 tambah 1, 0, 1 asas 2 ialah 1, 0, 0, 1 asas 2. Jadi ini jawapannya. Ini tak perlu salin. Ini dalam buku teks awak dah ada. Kita sambung. Kalau awak dah lupa, awak rujuk jadual yang saya letak sini, jadual ni. Ini kena ingatlah. Yang ni. Next. Kita lihat contoh kedua. Contoh 2.5. Cari hasil tambah bagi dua nombor perduaan. Iaitu ni. 10, 10 dan 111. Kita tulis jalan kerjanya. 0. 101. Yang ni ialah 111. Jadi macam mana nak susun 111? Mula dari belakang ataupun dari kanan. Jangan awal letak macam ni pelajar. Kenapa? Salah. Kedudukan sudah salah. Cikgu kata mula dari mana? Mula dari kanan, belakang. Ya, jangan. Sebab ada pelajar, dia memang mula dari depan. Salah. Jadi kita mula dari belakang. Mula dari belakang ataupun kanan lah. Okey, jadi inilah 1, 1, 1. Dan awak kena susun ikut laju yang betul. Faham? Ikut laju yang betul. Tulis tambah. Sebab ada pelajar saya buat macam ni dulu-dululah. Dia tulis macam ni. Lah, saya pun tak tahu dia buat apa. Macam ni. Ayuh, saya pun pening ah. Tak betul ah. So yang ini lajur yang pertama. Lajur yang kedua. Kita mula dari belakang ah. Lajur pertama, lajur kedua, lajur ketiga, lajur keempat. Ikut lajur yang betul ah. Jangan awak salah letak tempat mereka. Kemudian kita cari hasil tambah. 0 tambah 1 akan dapat 1 lah kalau awak tak tahu, tak ingat rujuk jadual. Jadual di sini. Ini ialah 1. Tadi cikgu sudah ajar. 1 tambah 1 ialah? 1, 0. Ya, kita dapat jawapan 1, 0. Tapi awak tak boleh tulis jawapan 1, 0 di sini. Macam mana buat? Kita, dia macam ni ya pelajar. Awak dapat ini 1 tambah 1 ialah 1, 0. Awak kena tulis 0. Tulislah 0 sini. Ni 1 bawa ke atas. Maksudnya carry forward ini sini. Okay, saya delete. Carry 1, 2. Okey, macam ni ya. Saya padam. Jadi dia akan jadi kosong ini di bawah. Sini. Carry 1. 1 letak di atas. Jangan tanya saya cikgu 1 ni dari mana. Sebab tadi 1 tambah 1. 1 tambah 1 kita dapat 1, 0. Jadi 0 letak di bawah. Itu 1 bawa ke atas. Sekarang jumlahkan ini 1 tambah 1. Masih sama 1, 0. Dan 0 kita letak di bawah. Itu 1 letak di atas. Bawa ke atas. Carry 1. Jadi kita tambah lagi. Ya, 1 tambah 1 dapat 1, 0 juga.
Jadi kita tulis ini kosong, satu di sini. Jawaban yang inilah. 1001. Jawabannya 1001, bukan 10,001. Jawabannya 1001. Awak tak boleh sebut ini 10,001. Next. 2 perpuluhan, contoh 2.6. Hitung hasil tambah bagi dua nombor perduaan ini. Wah, yang ini banyak digit. Awak tengok banyak digit. Jadi kita susul dari belakang, mula dari kanan. 1-1, okey. 1-1, 0-0, 0-0, 1-0, 1-0, macam ni. Berapa digit? 2-4-6, 8 digit. Betul, 8 digit. Kemudian, nombor perduaan yang kedua, 0-1-1, lepas tu 0, ada 3. 1, 3 digit 1 dan 0. Kita jumlahkan. Okey, mula dari kanan. Dari belakang, ingat. Dan semua digit kena susun ikut lajur. Ini lajur pertama. Tadi cikgu kata lajur pertama, lajur kedua, lajur ketiga, lajur keempat. Jangan awak salah susun. Mula dari belakang. 1, kita cari hasil tambah. 1, tambah 0 dapat 1. 1 tambah 1? 10. 10. Ha, yo. 10. Jangan sebut 10. 10. Jadi kita tulis 0 di bawah. Tapi itu 1 bawa ke kiri lah. Maksudnya bawa ke digit sebelah. Kemudian cari hasil tambah lagi. Ini 1. Sebenarnya macam ni, 1 tambah 0 tambah 1. Tapi ini oleh sebab ini 0, kita abaikan sahaja. Awak ambil ini 1 tambah 1 ialah 10. Kita tulis 0 sini. Atas, tulis 1. 1 tambah 0 ialah 1 lah. Oh, ada lagi. 1 tambah 1? 10. Jadi kosong tulis di bawah, satu tulis di atas, di sebelah, digit sebelah. 1 tambah 1 lagi. Wah. 10. Awak kena ingat 10. Okey, yang ni cikgu yang ni macam mana? Okey, awak buat step by step. Dia macam ni, mungkin awak tak faham. 1 tambah 1, awak dapat 10. Lepas tu tambah lagi 1. 11. Satu-satulah. Awak buat step by step, faham? Maksudnya buat langkah demi langkah kita buat. 1 tambah 1 dulu. 1 tambah 1 ialah 10. Kemudian tambah lagi 1 di bawah. Dapat 1-1. Jadi awak tulis 1 di sini bawah atas. Tulis 1. 1 tambah 0-0 ialah 1. Ya, ini jawapannya. Sebenarnya awak boleh guna kalkulator cari jawapan. Tapi dalam exam, awak tidak boleh guna kalkulator cari jawapan ini. Awak hanya boleh guna otak saja. Maksudnya cari jawapan manually. Tak boleh guna kalkulator. Okay, next. Kita ini boleh guna kalkulator dapatkan jawapan. Nanti cikgu tunjuk. Cikgu ajar. Ya, tapi saya tunjuk sekarang. Tapi dalam exam, awak tidak boleh guna kalkulator. Cikgu ajar, cikgu tunjuk cara menggunakan kalkulator. On computer, kalkulator, tukar mode dia. Tekan mode sekali, dua kali. Nampak base. Base, base 2, base 10, base 8. Ni base. Pilih 3, tekan 3. Dah tukar ke nombor asas. Ini D decimal, ini nombor asas 10. Awak tukar ni binary. B. Bin di sini. Ini decimal. Decimal nombor asas 10. Ini nombor asas 2. Kita tukar ke B. Lepas tu masukkan digit-digit yang ada di sini. Tekanlah. Okey. Nombor ini 0. 1. 0. 1. 0. 1. 1. Tambah. 0. 1. 1. Tekan 0, 1, 1, 1.
kosong, satu, satu, kosong. Kan sama dengan. Tengok apa jawapan. Wah, terus dapat jawapan. Sama tak? Ni cara menggunakan kalkulator cari jawapan. Kalau nak cari hasil tolak pun sama. Awak KA masukkan nombor perduaan yang pertama, tekan tolak dan masukkan nombor perduaan yang kedua dan tekan sama dengan. Terus dapat jawapan. Tapi dalam exam awak tidak boleh guna kalkulator cari jawapan ni. Awak kena kira memori guna otak awak. Jadi, okey, ada pelajar tanya saya minggu lepas, cikgu, macam mana tukar balik? Kalau you tekan remote, tukar balik back to normal. Sebab kalau awak tak tukar balik, awak tak boleh guna kalkulator ni. Tekan mode, tekan satu lah. Okey, next. Kita lihat contoh. Okey, bukan contoh. Sekarang awak yang buat latihan. Keluarkan buku tulis awak. Guna buku tulis awak. Kita buat latihan sekarang. Buat bersama-sama. Awak salin ni, pelajar. Keluarkan buku tulis awak. Guna buku tulis. Tulis hari ni, hari Selasa. Buku tulis, Selasa. Salin sekarang, Selasa. Tajuknya, penambahan dua nombor perduaan. Hari ini, 9/3/2021. Salin sekarang. Ini latihan dalam buku teks awak. Kita buat bersama-sama. Hitung hasil tambah bagi dua nombor perduaan yang berikut. A. Saya bagi masa satu minit buat salin soalan ini. Belajar tak payah salin semua, salin soalan awak, salin soalan A, mula A dulu. A, kita mula dengan A. Okey, tunjuk jalan kerja. A, saya tulis di sebelah sini lah. 1, 1, 1, tambah. Kita cari hasil tambah. Satu tambah satu ialah 10. Kita sebut 10, jangan sebut 10 ah, 10. Ini 0. Satu tulis di atas, bawah ke atas. Sekali lagi, satu tambah satu ialah 10 juga. Di sini 0, sini tulis 1. Yang ni kita buat step by step. 1 tambah 1 ialah 10. Kemudian tambah lagi 1. Dapat jawapan 11. Jadi awak tulis macam ni. 11. Ini jawapan dia. 1100. B. Yang ni A. B. B. Cikgu tulis sini B. B. 1001 tambah 1001. Apa jawapan? Siapa sudah siap? Jawapan apa? 10010. Wah, bagus. Betul. Ini 1 tambah 1 ialah 10. Jadi, awak tulis 0 di sini. Atas, tulis 1. 1 kena bawa ke atas ini. Lepas tu 1 tambah 0 tambah 0 ialah 1. Ini 0 tambah 0 ialah 0. 1 tambah 1 ialah 10. Jadi, ini jawapannya. Jawapannya adalah 10010.
C. Lah, sorry, terbalik pula C di sini. Saya terbalik. C, D, E. C di sini pelajar C. C ialah, C ialah 1, 0, 1, 1 tambah. Kita mula dari kanan, mula dari belakang. Ah. 1 tambah 0 ialah 1. 1 tambah 0 ialah 1. 0 tambah 1 ialah 1. Dan 1 tambah 1 ialah 1 0. Jadi ini jawapannya. D. Soalan D. Sebenarnya awak better mula dari belakang. Ah, tulis mula dari belakang. Untuk mengelakkan kamu buat kesilapan. Kosong. Ini satu, tulis satu. Ini kosong, tulis kosong. Ini satu. Ini kosong. Saya pun keliru lah. 01, 01, 01, 01. Jadi 01, 01, 01, 01. Tambah. Jumlahkan mereka, campurkan. Okey, siapa dah siap? Siapa sudah siap? 1, 1, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Wah, lajunya awak semua. Betul lah jawapan dia. Jadi ini senang, bahagian belakang ini senang. Sebab 1 tambah 0 ialah 1. 0 tambah 1 ialah 1 juga. 1 tambah 0 ialah 1. 0 tambah 1 ialah 1. 1 tambah 0 ialah 1. Awak kadang-kadang ada pelajar, dia nampak soalan yang banyak digit macam contoh soalan ni. Banyak digit dia sudah takut panik. Tak payah panik, tengok senang je. Walaupun digitnya banyak, ada 8 digit, sebenarnya senang. 0 tambah 1, 1 tambah 0, 1 tambah 0, 0 tambah 1. Ini 0 tambah 1, berapa digit saya dah tulis. Ini sudah. Okey, ini. Lepas tu ini 0 tambah 0, 0. Dan 1 tambah 1, 1 0. Ini jawapannya. 1 0 0. 1, 1, 1, 1, 1, 1. E. Cuba buat E. E. E saya tulis. Sini E. Satu, wah, betul-betul. Dia ada banyak satu, kosong. Satu, satu, kosong, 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 kosong. Ya, betul-betul. Dia ada banyak kosong di belakang. Berapa digit? 8 digit juga. Ada. Cari hasil tambah. Jadi kita mula dari belakang. 0 tambah 0 ialah 0. 1 tambah 1 ialah 1 0. Jadi 0 tulis di bawah. 1 bawa naik ke atas. 1 tambah 0, 1 0 lagi. 0 tulis sini, 1 tulis di atas. 1, sorry, 1 tambah 1 ialah 1 0. 1 tambah 1 masih sama 1 0. 1 tambah 1 1 0. Okey, sampai sini. 1 tambah 1 ialah 1 0. 1 0 tambah 1 ialah 1 1. Jadi tulis 1 di bawah, ini lagi 1, ini 1 di atas. 1 tambah 1 ialah 1 0. 1 0 tambah 1 ialah 1 1. Ini jawapan. Senang kan? Tak susah lah. Jangan takut. Pelajar takut. Oh, yang awak kena faham yang ni. Tadi cikgu sudah terangkan. Sebelum mula kelas, kita sudah belajar ini. Saya dah terangkan yang ini. Siapa belum siap? Sudah saling soalan? Sudah saling jawapan? Dah. Sudah, cepat sikit. Saya nak sambung. Kita sekarang nak buat hasil tolak.
Tolong tulis jalan kerja pelajar. Jangan awak bagi jawapan saja. Saya nak jalan kerja macam ni ya. Tunjuk jalan kerja. Dalam exam, dalam peperiksaan pun sama. Nanti dalam exam ada soalan macam ni ya pelajar. Dalam exam, nanti saya akan uji soalan macam ni. Hasil tambah. Ada berapa soalan saya tak ingat. Banyak juga pelajar. Bukan sikit ah, banyak juga ada beberapa soalan tentang yang ni hasil tambah bagi nombor perduaan dan hasil tolak bagi nombor perduaan. Okey, kita sambung ke yang ni. 2.1.5 penolakan dua nombor perduaan. Ini 5 tata cara, oh 4 sorry saya. 4. Empat tata cara operasi tolak. Kita lihat yang pertama, tata cara pertama. Kosong tolak kosong ialah kosong lah. Macam ni, kosong tolak kosong dapat kosong lah. Satu tolak kosong, satu tolak kosong dapat satu. Tata cara yang ketiga, satu tolak satu ialah kosong. Yang ni cikgu guna pen merah sebab yang ni lain sikit. Dan tata cara keempat, 1, 0, 1. Tepat jawapan 1. Mungkin awak tanya cikgu kenapa boleh jadi 1? Okey, tadi cikgu ada turunkan ini kalau 1, 0. Asas 2 ni kalau tukar ke asas 10 dia adalah nilainya adalah berapa pelajar? Jadi cikgu pun kata ini 1, 0 kalau tukar ke asas 10 dia adalah lupa. Digit apa? Ini digit 1, 0 kalau kita tukar ke asas 10 apa jawapan? Nilai apa? Apa jawapan? 2. 2 betul 2. Dua. Macam mana dapat dua? Ayuh. Cepat awak lupa. Tadi baru terangkan. Okey. Kalau awak ada digit dua, digit nombor perduaan, dua digit di sini, kita senaraikan dia punya nombor perduaan. Lepas tu awak tulis dia punya nilai tempat. Ni ialah 1. Ini adalah 2. Kenapa ini 1? Sebab ini 2 kuasa 0 ialah 1. 2 kuasa 1 ialah 2. Kemudian cari hasil darab. 0 darab 1 ialah 0. 1 darab 2 ialah 2. Kemudian kita jumlahkan. Dapat jawapan 2. Maksudnya 1, 0 ialah ni 1, 0 asas 2 ialah 2 dalam asas 10. 2 dalam asas 10. Jadi sebenarnya ini adalah 2 tolak 1 lah, faham? 2 tolak 1 ialah 1 lah. Sebab tu 1, 0 tolak 1 ialah 1. Okey, boleh? 1, 0 tolak 1 ialah 1 lah. Ni 1, 0 tolak 1 ialah 1. Mungkin awak tanya kenapa boleh 1? Sebab ini 1, 0 sebenarnya adalah 2 tolak 1 ialah 1 lah. Okey, kita lihat contoh. Ini contoh dalam buku teks awak. Hitung hasil tolak. Hasil tolak. Cari hasil tolak. Tolak bagi dua nombor perduaan. Mula-mula kita tulis nombor perduaan yang pertama macam ni. 1, 0, 1, 1 tolak. Ini 1, 0, 1. Jadi awak tulis 1, 0, 1. Mula dari kanan. Mula dari belakang. Kita susun ikut lajur yang betul. Jangan salah susun. Kemudian kita cari hasil tolak. Kalau lupa rujuk jadual yang ni. 1 tolak 1 ialah? 0. 0 lah. Yang ni 0, 0, 0 lah. 0. 1 tolak 0? Satu. Ya. Dan 1 tolak 1? Kosong. Kosong. Ya. Ni jawapannya.
Ataupun kita boleh tulis macam ni pelajar. 1101 tolak 1001. Ini asas 2. Dapat jawapan ini. 0100. Ataupun awak boleh tulis 100. Digit kosong yang berada di depan, awak boleh abaikan. Tak payah tulis. Awak ada dua cara untuk tulis jawapan. Awak boleh tulis 0100 ataupun tulis 100. Okey, boleh? Di sini saya kena jelaskan sikit. Ada pelajar dia cakap, oh, cikgu kata itu kosong boleh abaikan. Jadi jawapan dia macam ni lah cikgu. Hah? Bukan satu lah pelajar. Dia kata, cikgu kata ini kosong-kosong tak payah tulis. Jadi saya pun buang lah itu kosong, dapat jawapan satu lah cikgu. Salah pelajar. Awak kena ingat, digit kosong yang berada di depan, kita boleh abaikan. Kita tak perlu tulis. Tapi digit kosong yang berada di belakang, wajib tulis. Kenapa? Sebab yang ini, satu tidak sama dengan 100. Faham? Maksudnya ini 100 tidak sama dengan 1. Jadi wajib tulis. Jangan kata, oh cikgu kata itu kosong boleh buang. Jadi saya pun buang lah, abaikanlah jawapannya 1. Bukan belajar. Yang ni 0100 adalah sama dengan 100 lah. Digit kosong yang di depan ini kita boleh abaikan. Tak nak tulis tak apalah. Awak tulis 100. Sebenarnya sama. Kenapa cikgu kata sama? Sebab yang ini digit kosong awak ada. Dia sebenarnya kalau kamu cari nilai tempatnya, sebenarnya dia sama. Awak cari nilai tempat, nilai digit, dia nilainya sama. Kalau yang ini, awak jangan buat macam ni salah sebab 1 bukan 100. 100 tak sama dengan 1. Next, kita lihat contoh 2.8. Masih sama cari hasil tolak. Semua ini berkaitan dengan hasil tolak. Jadi kita mula dari belakang. 0101. Mula dari kanan lah. Tolak. 1001. Salah tulis. Saya suka mula dari depan. Okey, macam ni lah. Apa jawapan? Cikgu ni saya tak tahu buat. Cikgu ni kosong tolak satu dalam jadual tak ada lah cikgu. Lah, macam mana buat cikgu? Kosong tolak satu tak ada dalam jadual. Alah, macam awak tak ada duit, awak pinjam daripada kawan kan? Saya hari ni lupa bawa duit datang sekolah. Nak makan macam mana? Saya pinjam dari kawan sebelah saya. Jadi ni kosong, dia kena pinjam lah. Faham? Oh, dia pinjam dari kawan sebelah ni. Maksudnya dia pinjam dari digit yang berada di sebelah. Sebab kosong tolak satu tak boleh kan? Kosong tolak satu tak boleh. Jadi, you kena pinjam dari digit sebelah. Bukan di sebelah kanan. Kita pinjam dari digit di sebelah kiri. Ingat. Pinjam. Saya tulis sini. Tulis jelas sikit. Pinjam dari mana? Dari digit di sebelah. Pinjam dari digit sebelah mana? Sebelah kiri ya, belajar. Jangan awak kata pinjam dari sebelah kanan. Kiri. Jadi dia rujuk digit di sebelah kirinya. Sebelah sahaja, bukan di digit yang lain. Faham? Okey, yang ni. Saya guna pen lain. Macam awak buat penolakan nombor asas 10. Pinjam, boleh pinjam dari sebelah. Okey, yang ni satu. Dia dah pinjam. Bagi pinjam kepada kawan sebelah. Jadi dia akan jadi 100. Okey. Jadi dia dah pinjam kepada kawan sebelah. Nilainya sudah jadi kosong lah. Yang ni satu. Yang ni pinjam ke sebelah. Okey, kawan ni pinjam dari kawan sebelah. Jadi dia jadi 1. Yang ni akan jadi 100. 100 tolak 1 ialah 1.
Ini sudah jadi kosong sebab dia bagi pinjam kepada kawan sebelah. Jadi nilainya menjadi kosong. Kosong tolak kosong ialah kosong. Kosong tolak kosong ialah kosong. Satu tolak satu ialah kosong. Jadi jawapannya adalah satu. Kosong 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 satu ataupun satu. Awak boleh tulis macam ni. Satu kosong satu kosong tolak satu kosong kosong satu ialah jawapan ini ataupun satu lah. Macam ni. Sebab digit kosong di depan ini boleh abaikan. Digit kosong yang berada di depan boleh abaikan. Okey. Next, kita lihat 2.9. Cari hasil tolak masih sama. Mencari hasil tolak, kita tulis mula dari belakang. Kosong, kosong, satu, satu. Tolak. Ini. Okey. Alah, ini. Ayuh. Dia tak bawa duit lah. Dia kena pinjam dari kawan sebelah ni. Kawan sebelah ni pun tak ada duit macam mana. Pinjam dari sebelah lah. Faham? Pinjam dari digit-digit sebelah kiri. Rujuk digit sebelah kiri. Macam ni. Ini dia rujuk sebelah ni. Sebelah ni tak ada duit. Ini tak ada duit. Ian ni pun tak ada duit macam mana? Oh, pinjam dari sebelah ni. Oh, iya, kawan ni ada duit lah. Jadi, kita pinjam dari sini dulu. Okay. So, ini satu akan jadi kosong lah sebab dia dah pinjam bagi kawan yang ni. Jadi, ini akan menjadi satu kosong. Okay. Okay, atas sesiapa masih tak faham? Okay. Setakat ni boleh sebab okay. Yang ni macam mana? Belajar. Yang ni, dia pinjam bagi kawan sebelah sini. Jadi kita pinjam bagi kawan sebelah. So, yang ni dapat satu kosong lah. Yang ni macam mana? Yang ni, okay, tadi saya repeat. Ini kosong. Dia pinjam dari sebelah, digit di sebelah kirinya. Tapi, digit di sebelah kiri ni kosong. Jadi dia kena rujuk digit di sebelah kirinya lagi. Faham? Okey, so yang ini kosong ini dia rujuk digit di sebelah kiri ini pinjam dari sini. Sini akan jadi kosong sebab dia bagi pinjam kepada ini kawan sebelah ni. So ini dapat satu kosong. Dan digit sebelah belanjur yang terakhir ni, digit ni dia pinjam dari sini. So ini dapat satu kosong. Sini jadi satu lah. Okay, so ini satu kosong tolak satu ialah? Satu. Satu. Then ini? Kosong lah. Kosong. Satu tolak satu ialah? Kosong lah. Kosong. Ini kosong. Ini? Kosong. Kosong. Okay. Boleh? Boleh. Ayuh, saya rasa mungkin awak tak faham di sebelah sini. Saya tahu ada mungkin ada pelajar tak faham di sini. Sebab tadi saya cakap masa saya terangkan semua senyap saja. Okey ah. Ni bila macam ni kan ada pelajar tak faham. So jawapannya adalah satu ataupun awak tulis 0001. Okey, soalan contoh yang keempat. Ni satu banyak digit. 8 digit. Okey, tolak ini. Yang ni awak kena berhati-hati. Kenapa? Sebab nombor perduaan yang pertama ni ada 8 digit. Nombor perduaan yang kedua hanya ada 6 digit. Tengok 6 digit. Jadi awak tulis sini 1 1 mula dari kanan lah. Mula dari kanan. Okey, dah. Kita tolak sekarang. Boleh tolak. Ayah, ini kosong lah. Dia tak ada duit lah. Dia kena pinjam dari sebelah sini lah. Okey.
So, saya tukar warna. Ah, ni dia tak ada duit lah. Ini kosong dia tak ada duit. Dia kena pinjam dari sebelah. Dari kawan sebelah. Jadi ini satu, dia bagi pinjam lah. So, dia dah jadi kosong kan. Yang ni, dia pinjam dari sebelah. Dia nilainya bertukar. Dia dah jadi satu kosong. So, satu kosong tolak satu ialah? Satu. Satu. Okey, yang ni kosong. Kosong tak boleh tolak satu. Ayuh. Kena pinjam dari kawan sebelah lagi. Faham? Kosong tak boleh tolak satu. Jadi, pinjam dari sebelah. Okey, yang ni jadi satu kosong. Ini akan jadi kosong. Faham? Boleh? Mungkin ada keliru. Ada pelajar sudah keliru. Okey, saya terangkan sekali lagi. Mula-mula, kita lihat lajur yang pertama ini. Kita mula dari kanan. Lajur pertama maksudnya dari belakang, bukan dari depan, pelajar. Okey, ini kosong. Dia tak boleh tolak satu. Sebab kosong tak boleh tolak satu. Jadi, kita kena pinjam. Pinjam dari digit sebelah kirinya. Sebelah kirinya. Dia pinjam dari sini. Jadi, ini satu. Awak dah pinjam bagi kawan sebelah kan? Dia pinjam dari sebelah. Ini digit kosong ni pinjam dari sebelah. Dia nilainya akan... Nilainya bertukar lah. Berubah, bertukar jadi satu kosong. Di sini akan menjadi kosong lah. Okey. Dah jadi kosong. Yang ni menjadi satu kosong. Okey. Satu kosong tolak satu ialah satu. Sekarang lajur kedua. Kosong ini nak tolak satu. Kosong nak tolak satu tak boleh. Kena pinjam dari... Pinjam dari digit di sebelah kirinya. Dari kawan sebelah. Sebelah kiri je. Jadi ini akan menjadi kosong kan? Dan nilai kosong ini menjadi satu kan? Menjadi satu kosong. Boleh? Diam saja saya rasa awak keliru. Jadi satu kosong tolak satu ialah? Satu. Ha. Jadi kosong lah. Nilainya sudah kosong. Kenapa jadi kosong? Sebab ada pinjam. Dia bagi pinjam kepada kawan sebelahnya. So ini kosong tolak kosong? Kosong. Kosong. Ini kosong tolak kosong? Kosong. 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 Yang awak keliru di sinilah mungkin. Saya rasa ada banyak keliru di bahagian sini ya. Ini satu tolak satu? Kosong. Kosong. Oh, kosong. Sampai sini. Yang ini senang sikit. Ini tak keliru sebab tadi keliru sikit. Okey, ini kosong tak boleh tolak satu lah. Kita pinjam. Pinjam dari digit sebelah kirinya. Jadi ini satu akan menjadi kosong lah lepas bagi pinjam. So ini nilainya bertukar menjadi? Satu kosong. Satu kosong lah. Jangan sebut sebelum belajar. Satu kosong ini... Satu kosong ni sebenarnya dalam asas 10, satu kosong adalah dua kan? Awangkan ini dua, dua tolak satu lah. Satu kosong tolak satu ialah satu. Kosong, tulis balik kosong. Turunkan ke bawah, ini satu lah, turunkan ke bawah. Siap. Okey? Mungkin ada pelajar keliru. Okey. Next. Salin soalan ni. Kita buat bersama-sama. Okay. Sambung di bawah saja pelajar. Kalau buku awak bahagian bawah masih ada ruang kosong, boleh sambung di bawah. Ataupun awak boleh guna muka surat yang baru juga. Okay. Hari ni hari Jumaat. Salah tulis. Hari ni hari Selasa. Salin soalan pelajar. Salin. Kita buat bersama-sama. Selasa. Selasa. Hitung hasil tolak bagi dua nilai nombor perduaan yang berikut. Jangan tak buat lah. Pelajar kena buat. Nanti dalam exam saya ada uji soalan macam ni. Cikgu ada uji ada beberapa soalan. Bukan satu soalan. Bukan satu soalan. Ada beberapa soalan. Cikgu uji penambahan
nombor perduaan, penolakan nombor perduaan. Dah, soalan A. Cepat sikit. A. Apple. 111 tolak 101. Macam ni. Tolak sekarang. Yang ni senang ah. Jawapan? 010. Ya, betul. 1 tolak 1 ialah 0. 1 tolak 0 ialah 1. 1 tolak 1 ialah 0. Jadi jawapannya 010 ataupun 10. Ini A. B. B. Saya tulis sinilah B. B di sini. Saya tulis atas. 1101 tolak 1001. Okey. Apa jawapan? Yang ni pun senang belajar. Ni senang, soalan yang mudah. Salin soalannya, salin soalannya, tulis jalan kerja. Okey. Tak dengar lah. 010. Betul. 1 tolak 1 ialah 0. Kalau pelajar yang lemah tak faham, rujuk ini jadual ataupun awak hafal saja jadual ni. 0 tolak 0, 0. 1 tolak 0, 1. 0 tolak 0, 0. Jadi jawapannya adalah 0100 ataupun 100. Bukan 100. Jangan sebut 100 ah. Cikgu tak ajar awak sebut 100 ah. Bukan 100. 100. Jawapannya 100. Sebab setiap tahun ada pelajar dia akan sebut. Ah, yang ni cikgu jawapannya 10. Ini jawapannya 100. Bukan 10 dan 100. Awak kena sebut 100 ataupun 1 ini 100. C. Kita buat C. Saya tulis sini bawah. Jalan kerja saya di bawah. Ini 1011 tolak 1010. 0001. Laju awak semua. Saya pun belum buat lagi. Okey, ini 1 tolak 0 ialah 1. 1 tolak 1 ialah 0. 0 tolak 0 ialah 0. 1 tolak 1 ialah 0. Yang ni senang, soalan yang mudah. T. Eh, T, T, T. Wah, banyak digit lah. 8 digit. 8 digit. 0011010. Wah, dah siap lah. Wah. Okay, 110 ini. Kita buat step by step, mula dari belakang. Oh, saya dah salah laju, mungkin awak keliru. Sini. Sini satu di sini. Kosong di sini. Baik. Okey. Kita tolak sekarang. Satu mula dari kanan belajar. Saya kena ingatkan awak banyak kali. Kena selalu ingatkan awak. Mula dari belakang. Satu tolak satu dapat jawapan kosong. Kosong tolak kosong. Jawapannya kosong. Ingat belajar kena susun ikut laju yang betul. 1 tolak 0 ialah 1. 0 tolak 1 tolak 1 ialah 0. 1 tolak 0 ialah 1. Oh. Oh, yang ni ayah, 0 tak boleh tolak 1.
Macam manalah, tak boleh tolak satu. Awak tak bawa duit. Pinjam dari kawan je, jangan risau. Kawan sebelah siapa? Tengok-tengok kawan sebelah kirinya. Oh, pinjam dari kawan ini. Kawan ni dah bagi pinjam, dia tak ada duit lah. Okay, so sekarang nilainya menjadi 1-0. 1-0, tolak satu ialah. Satulah. Ha, cikgu dah terangkan tadi ini, kalau 1-0 ini, 1-0 asas 2 ni tukar ke asas 10, nilainya adalah 2 kan? 2, 2, 2, 1. Kalau tak faham cikgu apa tu 1-0? Sebenarnya 1-0 ni kalau tukar ke asas 10, nilainya 2 kan? 2 tolak 1. Awak ingat 2 tolak 1? 1. Ni kosong tolak kosong. Kosong. Ini kosong lah. 1 tolak 1 ialah kosong. Siap. Ni jawapan. Salin jawapan. Sema jawapan. Okey, boleh? Ataupun awak boleh tulis jawapannya macam ni pelajar. 1-1-0-1-0-0. Dah, sudah salin ke? Belum salin? Semak jawapan. Ataupun salin jawapan. Ini dua digit kosong yang di depan. Awak boleh abaikan. Sudah? Dah. Dah, siapa belum? Cepat-cepat salin. Kita dah. Sudah. So saya sambung slide yang seterusnya. Ini tak susah. Next. Yang ni awak buat sendiri. Cikgu sudah banyak tolong awak. So jadi you sendiri buat, cuba buat. Buku kerja Pan Asia, practice topical A+, muka surat 17 dan muka surat 18. Yang ni awak rujuk jadual saja. Kalau awak lupa ni 0 tambah 1 ialah 1. 1 tambah 0 ialah 1. 1 tambah 1 ialah? 1-0. Ya, 1-0. Dan ini? 11. 1-1 lah. Nah, semua yang ni semua awak buat sendiri boleh. Yang ini soalan 10. Dia tunjuk jalan ke, dia step by step, faham? Dia lakukan, dia nak kamu lakukan operasi tambah ini langkah demi langkah. Kenapa dia highlight? Awak tengok dia highlight lajur yang terakhir ni sebab dia nak awak mula dari belakang. Contoh saya tunjuk jalan kerja. 1 tambah 1 ialah 1-0 kan? Jadi awak tulis kosong di sini. Kosong di sini. 1 bawa naik ke atas. Jadi tadi, okey, yang ni sudah jadi kosong. Awak salin balik sini dah jadi kosong. Lajur yang pertama sudah dapat jawapan kosong. 1 tadi di sini. Langkah kedua, okey, ini langkah pertama. Sekarang kita pergi langkah kedua, lajur yang kedua. 1 tambah 0-0 ialah 1. 1. Yang ni awak tulis balik jawapannya 1-0. Ini 1 tambah 1. 1-0 lah. Ayuh, ini saat kita sedang buat operasi tambah nombor perduaan. 1 tambah 1 ialah 1-0. Jadi yang tulis kosong di sini, 1 naik ke atas. So tulis balik jawapan di sini. Okay. So lajur terakhir ialah 1 tambah 1, 1-0. Ini jawapan dia lah. Okey, cara buat macam ni. Soalan 11 sama dengan soalan 10. Awak buat sendiri, belajar buat sendiri. Soalan 12 buat sendiri. Awak tengok ada 4 soalan di sini. 4 soalan. Soalan 13 pun sama, ada 4 soalan. Cuba buat sendiri. Lepas dah siap, awak snap gambar PM saya untuk saya semak. Pastikan tulisan awak kemas lah. Jangan terlalu cakap ayam, saya tak faham. Tengok saya pening. Okey, boleh buat? Boleh tak? Boleh ya? Boleh.